Guys, give her a round of applause for her cosplay. Yes. Oh my god. Okay lah, I will say antara Penang, Kedah, Ipoh. Ini memang betul-betul diorang show off lah. Yes. Bagus tak? Korang patut rasa bertuah tau sebab diorang sanggup menari untuk korang macam ni. Weh, boleh kata bukan? Yeah. Oh my god. Okay. Okay. Mia. Mia. Okay, Mira. Since we have a lot of people here, okay. We are going to do the mobile bang signature now. Cosplayers will be there, okay. And then we'll do a camera from there. So All right. We'll get as much people as possible to come to this area, please. Okay, guys, come here, rapat ke tengah. Yeah, rapat, we'll take tengah. A very, very nice yeah, group video, okay? Alright, kita nak buat video. Yes. Mika yang alukat dengan abang alukat dia. Sayang dah tu, tiga mak ni kat belakang dah. Habis. Kenapa tak dapat jumpa abang? Let's come forward a little bit, guys. Okay, kita depan sikit. Okay, stop kat situ. Alright. Jom, kita depan sikit. Haa, jom. Come on. Alright, careful lah. Jangan pijak wire tu korang. Elok-elok. Elok-elok dengan wire tu. Takut lagi kan ni. Haa, Joseph. Kita tengah. Alright. Kita banyak peminat. There's a lot of friends. Okay, so this is how we're gonna do it, okay? So we're gonna pan the video and I want you guys to shout Mobile Legends Bang Bang, okay? Alright, dengan penuh semangat. Video videografer yang atas terus. Dashaun. Yes. Okay. Alright guys. Kita tunggu. Okay, make sure tengok kamera tu ya, kamera tengah dekat situ. Alright. On the countdown. Camera rolling. 3, 2, 1. Mobile. Awesome. One more. Oh. Okay, kena marah lagi. Almost every station aku kena marah. Sabar je lah. Okay. Alright. Camera rolling. In 3, 2, 1, go! Mobile Legends Bang Bang! Wow! They're shouting in our face. I know, right? Thank you so much, korang. Thank you all for coming to support the 515 guys. Gambar? Oh, gambar. Oh, photo. Okay, photo, ramai-ramai. Photographer, where are you? Johnny. Photo, please. Group photo. Group photo. I think you should be in a photo, right? Should we? I don't know. Maybe. Let me think first. Yeah, boleh masuk. Okay. Bawah lah. Okay. Look at the camera. Okay. Camera atas dulu. Ready? Okay, guys. Kita beri sedikit peluang, sedikit ruang untuk cosplay kita bergerak. Takutlah kan hantu ni. Kena jauh sikit. Yes. Asyik kita berada di sana, ya? Okay. Alright, so kita akan buat lucky draw session selepas ni. Kita ada nak bagi HyperX earbud. HyperX tau! Bukan calang-calang brand. HyperX gaming earphone antara yang paling best dan tip-top ada dekat dalam Malaysia dan dunia ni. Ada earbud. Yang paling best tak tahu kenapa? Sebab kalau ikutkan beberapa stop lepas, barang tak ada. Hari ni, barang ada, memang akan terus dapat direct dengan korang. Korang boleh balik happy-happy dengar je. Ada tak? Boleh tak? Mana HyperX tu? Tengok sikit. Mana HyperX tu? Ada tak? Nak tunjuk sikit, nak show off sikit. Ni dia. Ni merupakan HyperX earbud. HyperX Cloud earbud. Nampak? Yes. Ini ni ada harga tak? Mau nak show off harga? No. Tapi kalau untuk pengantuan nak, ini ni dalam 100 lebih. Yes. 200 lebih? $299.
Oh, tu one night. Atau tunai night, tu cakap aku. RM299 di pasaran. Oh, didimu. RM299 di pasaran. Dapatkan HyperX Club. Eh, buat anda. Terima kasih. Okay, so kita akan buat Lucky Dog lagi. Kita panggil dia orang set up dulu. Dan juga nanti kita ada satu lagi Mia figurine yang nak diberi. Yes. Nak diberi kepada anda semua. Jangan risau, ada peluang lagi untuk menang. Nama dia keluar. Okay. Jangan spin lagi. Tangan duduk tepi. Terima kasih. Tangan ni gantal lah. Suka spin masa. Okay. So kita akan berikan HyperCloud. HyperX Cloud Earbud. Okay, so ini cara untuk menang. Senang saja. Berada di sini. Tengok nama korang keluar ke tak. Tu je dah nama nak. Okay. Tapi kita akan roll dua kali terlebih dahulu. So, macam like fresh roll. Dua roll. Kalau nama korang keluar untuk yang dua pertama tu, saya minta maaf lah ya. Bukan rezeki namanya. Bukan rezeki. Okey. Amira je. Okey, boleh. Tak ada masalah. Alright, jom. Pusingan pertama.